apa kata ba Thank you for watching our channel Joseph TV. Terimakasih. Das hari ini saya ada di rumah. Tidak buat apa-apa. Tak ada buat apa-apa. Nothing to do. Tapi masa ini sangat penting. Saya fikir, yes. Hari ini juga saya akan cuba masa makanan Malaysia. Dulu saya cuba masa nasi lemak. Ya, okay. Jadi hari ini apa makanan saya masa? Semua apa makanan Malaysia? Bagaimana anda? Okay. Semua suka nasi goreng kampung. Okay. Saya orang Jepun akan cuba masa nasi goreng kampung. Berja atau gagal? Taksa. Boleh atau tak? Taksa. Cuba. Cabaran untuk anda semua. Jom. Halo, apa kabar? Kabar leti. Saya Lindu. Sekarang saya akan cuba masak nasi goreng kampung. Oh, nasi goreng kampung. Bagus. Tapi saya tak tahu cara masak nasi goreng kampung. Oh, okay. You tahu? Balik kampung. Di kampung nama nasi goreng tu nasi goreng kampung. Kalau saya pergi kampung, boleh jumpa nasi goreng itu? Nasi goreng kampung. Iya, bukan macam tu. Dalam nasi goreng kampung, yang penting ada ikan bilis, kangkung. You tahu kangkung? King Kong, okay. Masuk King Kong. Jika Jepun tak pernah tengok kangkung. Tak pernah tengok kangkung. Nasi goreng paling bagus, nasi yang masak semalam. Simpan satu hari, jadi nasi goreng lagi sedap. Bawang putih, bawang merah. Cili padi, cili, garam, lada. Pepper. Apa? Apa? Pepper. Pepper. Fish sauce. Kicap. Bawang. Okay. Cara masak? Bawang putih, cili semua, goreng semua. Lepas tu, you letak kangkung, ikan bilis. Nasi, lepas tu you goreng lah, mix lah. Semua, masuk. Dan goreng sahaja. Okay. Terima kasih banyak. Stay safe ne. Sudah sedia bahan-bahan nasi goreng kampung. Terima kasih banyak. Tapi saya rasa bahan-bahan nasi goreng kampung lebih kurang daripada bahan-bahan nasi lemak seki sahaja. Jadi so saya rasa lebih senang untuk masak. Yang pertama bawang merah. Sudah ambil krim. Potong sahaja. Jangan potong jari. Yes. Jangan potong jari. Cakap apa? Break heart. Potong cinta. Putus cinta. Yes. Seterusnya bawang putih. Seterusnya kangkung. Kita jumpa kangkung di Jepun. Sama sudah potong. Yes. Jadi sekarang goreng. Tumis. Okay. Masuk minyak. Okay. Masuk ikan bilis. Sama masuk. Yum. Asap panas. Cili. Masak nasi. Masak kangkung. Garam. Gula. Bang. Nasi goreng kampung dia. Oh, nampak sedap. Very good. Nah, itadakimasu. Bang, sangat sedap. Jom. Rasa tak cukup pedas. Boleh masuk sini lagi. Lidah saya sudah tukar iku rasa Malaysia. Tapi sangat sedap. Jangan umat. Ikan bilis ada banyak rasa. Yes, ada banyak rasa. Jadi kangkung, nasi, bawang putih, bawang merah, semua best combination. Yes, terbaik. Saya harap bagi makan semua nasi goreng kampung ini. Ya.
Terima kasih banyak. Saya bersambung coba masak makanan Malaysia. Dan nanti saya harap, saya mau, saya mesti bagi makan untuk anda semua. Yes, makanan Malaysia yang saya coba masak. Jadi tolong tunggu, sila tunggu sikit. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Arigatou gozaimasu. Terima kasih banyak. Kirana menonton video ini, jangan lupa share, like, dan subscribe channel ini. If you don't subscribe,